الحمد لله القائل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah, pesanan takwa adalah suatu pesanan yang sering kita dengar selama ini. Maka menjadilah kita orang yang berilmu untuk memanfaatkan nilai ketakwaan yang sepatut dan sewajarnya kehadrat Allah Azza wa Jalla dengan mengikuti seluruh daripada perintah-perintah Allah, laksanakan dengan sebaik mungkin. Dan bukan hanya saja untuk diri sendiri, malah mengajak kaum keluarga kita, rakan taulan, sahabat handai, agar semua sekali menjadi orang yang bertakwa. Maka jauhkan diri dari melakukan perkara-perkara yang mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Khutbah hari ini bertajuk didik diri jadi pengguna bijak. Saudaraku sidang Jumaat yang rahmati Allah, Islam adalah agama yang lengkap lagi sempurna. Suatu agama yang mengatur suatu sistem kehidupan manusia, sama ada hubungan dengan Allah Azza wa Jalla maupun hubungan sesama manusia. Muamalah kepenggunaan. Muamalah bermaksud interaksi. Muamalah atau interaksi kepenggunaan seperti jual beli, sewa menyewa, pajak gadai, hutang piutang dan seumpamanya adalah suatu sistem yang mengatur tata cara muamalah sesama manusia. Ia bukan sahaja merupakan suatu transaksi perpindahan milik atau manfaat barangan, malah ia bermatlamat memelihara setiap unsur di dalamnya diadakan dengan unsur kerelaan atau keredaan. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Wahai sekalian orang yang beriman, janganlah kamu menggunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, seperti tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan redha-meredai antara kamu. Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri, sesungguhnya Allah sentiasa mengasihi kamu semua. Saudaraku sidang Jumaat dirahmati Allah Ta'ala, dalam memahami asas dan prinsip kepenggunaan, ia membawa kita kepada taksiran untuk mencari keredaan Allah Azza wa Jalla terhadap harta dan barangan halal lagi baik yang dapat memberi manfaat kepada pengguna. Ini bertepatan dengan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 168. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh kamu yang terang yang nyata bagi kamu. Peringatan Allah Azza wa Jalla ini amat jelas kepada kita sebagai penjual dan pengguna yang membeli barangan. Sedar
akan amaran Allah ini, maka tidak timbul soal penipuan bekalan, harga barangan, pencatutan, catat rompak, menjual barangan tiruan, menipu status logo halal, memperdaya manusia dengan skim jualan langsung, dan juga penipuan jual beli dalam talian dan sebagainya. Dalam suasana ekonomi yang tidak menentu dan kos sara hidupnya semakin meningkat, kita perlu menjadi pengguna yang bijak, lebih prihatin dan berhati-hati pada setiap masa. Ada hak kita sebagai pengguna yang perlu kita tahu. Antaranya, hak untuk mendapat keperluan asas, untuk mendapat barangan dan perkhidmatan yang selamat lagi baik, mendapat maklumat, untuk membuat pilihan, hak menyuarakan pendapat, untuk mendapatkan ganti rugi, serta hak mendapat pendidikan pengguna dan hidup merasai dengan alam sekitar yang sihat lagi selamat. Persoalan, kenapa kita sering ditipu? Sepatutnya kita menjadi pengguna yang lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada dalam setiap urusan yang kita lakukan. Pengguna yang bijak akan mengutamakan keperluan berbanding kehendak, berfikir rasional, dan tidak mudah tertarik dengan anasir-anasir yang membawa mereka berbelanja melebihi keperluan dan kemampuan sehingga berlaku kepada pembaziran. Pengguna yang bijak akan membuat perbandingan harga terlebih dahulu. Amalan ini dapat membantu menjimatkan kos perbelanjaan dan hasil penjimatan tersebut dapat memberi pulangan untuk dijadikan simpanan. Pengguna yang bijak perlu mengelak dari berhutang. Sekiranya tiada kemampuan, pengguna sewajarnya memilih untuk tidak membeli barangan menggunakan jalan pintas seperti menggunakan kad kredit atau sebagainya. Pengguna yang bijak sentiasa sedar bahawa ajaran Islam sangat mementingkan kesederhanaan dalam arti kata, tidak terlalu kikir atau kedekut, dan juga tidak terlalu boros atau membazir sehingga tidak mensyukuri nikmat kurniaan Allah Azza wa Jalla. Berbelanjalah sekadar mengikut keperluan. Jangan terpengaruh dengan tren dan rakan-rakan bila berbelanja hingga melebihi pendapatan. Bertepatan dengan firman Allah Azza wa Jalla dalam surah Furqan ayat 67, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Dan juga mereka yang diridai Allah itu ialah yang apabila membelanjakan hartanya tiadalah melampaui batas dan tiada bakhil kedekut, dan sebaliknya perbelanjaan mereka adalah betul bersederhana di antara kedua-duanya itu. Saudaraku sidang Jumaat dirahmati Allah Ta'ala, atas yang demikian Islam mengajak setiap daripada umatnya agar sentiasa berakal, berfikir untuk kebaikan dan manfaat orang lain. Bagaimana cara kita mencari keredaan Allah Azza wa Jalla terhadap apa sahaja dalam pengurusan diri kita sebagai seorang pengguna. Umat Islam diajar, mewajibkan dan menitik beratkan soal halal dan haram dalam seluruh perjalanan kehidupan hariannya, dan tidak hanya sahaja dalam urus niaga mengejar keuntungan hingga menzalimi orang lain. Islam mengajak setiap umatnya agar insaf dan takut dengan azab Allah Azza wa Jalla di atas segala perbuatan yang mengambil kesempatan menekan dan menipu para pengguna demi mengejar keuntungan dan kemewahan di dunia ini semata-mata, bahawa dunia maklum semua sekali bakal ditinggalkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqa fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya janji Allah yakni membalas amal kamu adalah benar, maka janganlah kamu diperdayakan oleh kemewahan hidup di dunia, dan janganlah syaitan yang menjadi sebesar-besar penipu itu
berpeluang menyebabkan kamu terperdaya dengan kemurahan Allah Azza wa Jalla yang menyebabkan kamu lalai dan menderhaka kepada Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahillazi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Saudaraku sidang Jumaat dirahmati Allah, saya menyeru dan semua sekali marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Saudaraku sidang Jumaat dirahmati Allah Ta'ala, saat kamu berurus niaga dengan Allah Ta'ala, dalam suatu tamsilan yang Allah melihat bagaimana kita melipat kali gandakan pahala-pahala dalam bentuk amal soleh yang kita lakukan, maka Allah kumpulkan semua bentuk pahala yang hadirin buat itu, yang mana Allah simpan sebagai cagaran untuk syurga masing-masing. Maka saat hadirin berurus niaga dengan Allah Ta'ala, ambil peluang di antara peluang-peluang yang ada. Contoh, doa di antara dua khutbah, antara tempat dan kemakbulan doa itu tepat kepada Allah Azza wa Jalla. Saat hadirin direzekikan untuk hadir solat Jumaat dan mendengar khutbah pertama dan kedua, di antara itu ada ruang, maka berdoalah dengan sebaik mungkin, kerana keadaan kita hari ini, dengan ujian hari ini, setiap daripada kita melalui bentuk kesusahan yang berbeza, maka tidak mustahil akan datang suatu ujian yang mana seluruh daripada umat manusia diuji keimanannya. Maka hadirin semua yang dikasihi Allah Ta'ala, tunjukkan nilai keimanan dan ketakwaan kita kehadap Allah Ta'ala dengan sebaik mungkin. Tingkatkan potensi diri menjadi hamba Allah yang berakhlak. Tingkatkan potensi diri dengan mendidik diri menjadi orang yang benar-benar beriman kehadap Allah Azza wa Jalla. Sungguh suatu masa nanti Rasulmu dan Rasulku Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada seluruh dari umatnya bahawa suatu masa manusia berpegang dengan agamanya bagaikan memegang bara api. Maka saat itu bagaimana seorang manusia tercalar akidah dan bagaimana di antara umat manusia pada waktu itu tergadai akidahnya. Karena itu hadirin saudaraku yang dikasihi Allah Ta'ala, doa ke atas diri akan menjadi orang yang dimasukkan iman, menjadi orang yang bertakwa kehadap Allah Ta'ala, kekal dalam ketakwaan itu sehingga sampai masa kematian setiap masing-masing.
Maka dari semua yang dikasih Allah Ta'ala, antara bentuk kecintaan kita kehadap Allah Ta'ala dan Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin membentuk diri menjadi umat Rasulullah yang senantiasa berselawat kepada Rasulnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi 'aini inayatika rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatika samadaniyah malikanal mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj ibni al-marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma alimil auna wal hidayah wat taufiq was sihhata was salamata minka li ahdi Selangor Tengku Amin Shah ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihay lil muwazzafina wal ra'iyyati wal bilad wa balligh maqasidahuma lit tariqil huda wal rasyad. Allahumma ya dafi'al bala idfa' anna hadzal waba wal bala wal marda wasyada'ida wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana afriz alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.